perkhidmatan internet satelit luar bandar atau Pesat dilancarkan di Jeram Mengaji Agro Resort Pasir Putih, Kelantan. Ia membolehkan penduduk di kawasan terlibat menikmati kemudahan internet dengan lebih baik, seterusnya memberi manfaat kepada sektor pendidikan, ekonomi dan sosial setempat. Jadi kita bersyukurlah atau berterima kasih kerana pihak Pantan Gateway atau Gateway bersama dengan syarikat Binanet ini berusaha untuk mengatasi masalah liputan yang kepada rakyat kita.